Kalau tiada duduk Ustaz, mungkin imam tu sakit, tidak masalah jualah. Tapi sebaiknya kita kena cari yang sehat. Jadi supaya nampak dia punya perbezaan di antara khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua. Sebab duduk itulah yang menjadi dia punya pembeza lah, supaya orang boleh nampak adanya dua khutbah itu. Maka dua khutbah itu, setelah kita mengetahui adanya dua khutbah, khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua, tiada masalah pada dua khutbah itu. Adakah satu khutbah yang pertama karena panjang, khutbah kedua karena pendek? Ustaz, tidak ada masalah sebenarnya. Tidak ada masalah. Panjang pendek khutbahnya itu tidak ada masalah. Yang penting bila kita membuat rukun khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua itu mesti menepati yang kita panggil rukun khutbah. Kalau kita panjang-panjang pun berkhutbah, tetapi dalam khutbah kita itu tidak ada disebut rukun-rukunnya atau melanggar rukun-rukunnya, tidak membuat rukun-rukun khutbah, maka batal juga khutbah kita yang panjang-panjang tuh. Panjang, batal juga. Maka dua khutbah itu ada kedua syaratnya. Syaratnya yang pertama, dua khutbah itu, ketika membaca khutbah, khatib hendaklah berdiri, dan setelah dia berdiri hendaklah diselangi dengan duduk. Itu kita sebut tadi duduk, untuk membezakan khutbah pertama dan khutbah yang kedua, kena berdiri. Jadi kalau imam itu tidak berdiri Ustaz, khatib itu tidak berdiri, tukar, suruh orang lain yang sehat. Tapi kalau dia memang imam besar, kemudian dia sakit, itu lain cerita. Ini kalau ada orang yang sehat di tempat kita dan pandai di khutbah, maka kita suruh orang yang sehat. Orang yang sakit itu kita suruh dia mendengar khutbah lah, sebaiknya begitu. Kemudian yang kedua, khutbah itu tidak dikemudiankan daripada sholat Jumat. Maka khutbah, dua khutbah itu, dua khutbah itu, khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua itu mesti dilakukan duluan daripada sholat Jumat. Tidak boleh sholat Jumat dulu baru khutbah. Macam sembahyang hari raya. Sembahyang hari raya dulu baru khutbah. Sembahyang hari raya kurban dulu baru khutbah. Tidak boleh. Sembahyang hari raya dia punya kaifiat lain. Sholat Jumat kaifiat dia lain. Maka kaifiat tata cara sholat Jumat mesti khutbah dulu, barulah dia punya sholat. Makanya dia punya itu tidak boleh didahulukan sholatnya. Kalau sembahyang hari raya, sama ada Aidil Fitri ataupun Aidil Adha, tidak ada masalah. Kalau kita sembahyang kemudian khutbah, kita menepati sunnah. Kalau kita sembahyang saja tiada khutbah pun tiada masalah juga, cuma tidak menepati sunnah. Kalau kita tidak sembahyang dan kita tidak berkhutbah pun tiada masalah juga. Sebab kenapa Ustaz? Sunat kan? Makanya sembahyangnya sunat, khutbahnya juga sunat. Jadi ada orang sembahyang raya tidak baca khutbah, sahkah sembahyang raya dia? Jawaban dia sah. Tapi kalau tiba-tiba di Muhajirin ini berlaku pula, Ustaz kami tidak khutbah sebab imam nada, kami taruh saja sembahyang Jumat, boleh? Jawaban dia tidak boleh, dah sah. Tidak boleh, mesti khutbah dulu, barulah sholat Jumat. Itu syarat dia.